sampai 18 tahun, excited gila ha, pergi balik Perkim. Pergi-pergi. Okey, tengok my card, cantik 18 tahun. Ikut saya mengucap buat gini. Asyhadu an la ilaha. Ustaz Fahri kata, "Eh, macam baca ni." Ustaz Fahri ambil kata, "Ustaz, boleh bagi saya baca tak? Saya baca, ustaz betulkan kalau saya salah." Ha, baca. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ustaz kata, "Haiya, lu punya lagi bagus mah." Rupanya ustaz buat alat betul. Dia kata, "16 tak boleh masuk." Alamak, apa susah sangat ni? Kan? Dia pun balik sebenarnya dekat dalam kufur. Siapa yang nak tanggung dosa ni agak-agak korang lah? Jawapannya senang je. Dia menggubal undang-undang negara kita. Diorang lah tanggung dosa. Cakap banyak tak? Diorang yang gubal undang-undang. Yang kalau ikut mazhab kita, 15 tahun dah balik, dah ada dosa pahala. Yang gubal undang-undang ni, kau tanggung dosa. Kau jangan main-main. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima alamtana wa zidna ilman wa amalan mutakabbala wa rizukna rizqan halalan kathiran wasi'an ya arhamar rahimin. Allahumma inna qad istawda'anak bima 'allamtanahu fatuhu ilayna inda hajatina ilayhi wa la tunsina ya rabbal alamin. Allahumma akhrijna min zulumatil jahli wa akrimna binuril 'ilmi wa ahsin akhlaqana binuril hilmi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taufik dan hidayah dia dapat sama-sama kita menunaikan solat maghrib secara berjemaah. Insya-Allah pada malam ni kita sama telah sudah, insya-Allah pada malam ni kita akan sambung sirah para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajmain. Dan sahabat yang kita akan cerita pada malam ni bernama Sayyiduna Sumamah bin Usal radhiyallahu ta'ala anhu. Orang yang pertama melancarkan boikot besar-besaran terhadap kafir Quraisy. Fi sanati sadisati lil hijrati. Pada tahun 6 Hijrah. Azama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala an yuwassi'a niqaqa da'watihi ila Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berazam untuk meluaskan lagi sasaran dakwahnya. Fakataba thamaniyata kutubin ila mulukil arabi wal ajam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menulis 8 pucuk surat kepada raja-raja Arab dan Ajam. Ajam selain daripada Arab. Wa ba'atha biha ilaihim yad'uhum fiha ila al-islam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar surat ini kepada mereka, 8 orang raja-raja ini, ajak mereka masuk Islam. Wa kana fi jumlatil man katabahum, dalam ramai-ramai raja-raja yang Nabi hantar surat kepada mereka, siapa dia? Sumamah bin Usal Al-Hanafi. Wala gharwa fa Sumamatu qailun min aqyalil arab fil jahiliyyati. Tidak dinafikan lagi Sumamah bin Usal ini merupakan ketua-ketua yang terpengaruh, yang besar, yang hebat, raja-raja yang hebat di kalangan pembesar-pembesar Arab. Wa sayyidun min sadati Bani Hanifah al-Marmuqin, dan merupakan ketua kabilah Bani Hanifah. Wa malikun min mulukil Yamamati, begitu juga beliau merupakan raja daripada raja-raja negara Yamamah. Alladhi la yuqsa lahum amrun, yang tidak ada sesiapa pemberani melawan arahan mereka. Talaqqa Sumamatu risalata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bis-sirayati wal i'rad. Akhirnya surat itu sampai kepada Sumamah bin Usal. Apa respon Sumamah?
Dia menolak surat Nabi SAW dan dia menghina surat Nabi SAW, menyampah sungguh. Wa akhadathu al-izzatu bil ithm, dia tolak surat Nabi, sombong lagi engkau, al-izzatu wal ithm, sombong dengan penuh dosa. Fa asamma udhunayhi an sama'i da'watil haqqi wal khair, dia sanggup memekakkan telinganya daripada mendengar dakwah yang benar dan kebaikan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak cukup macam tu tuan-tuan. Thumma innahu rakibahu syaitanuhu fa'urahu biqatli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lalu syaitan menghasutnya supaya membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wa'di da'watihi ma'ah, dan untuk dia menghapuskan terus kerja dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. فَدَأَبَ يَتَحَيَّدَ الْفُرَصِ لِلْقَضَاءِ عَلَى النَّبِيِّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ حَتَّى أَصَابَ مِنْهُ هِرَّةً, dan dia mula merancang strategi, cara macam mana kalau kot-kot ada peluang-peluang untuk kita membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وَكَادَتْ تَتِمُّ الْجَرِيمَةُ شَنْعَاءَ لَوْلَا أَنْ أَحَدَ أَعْمَامِ ثُمَامَةَ ثَنَاهُ عَنْ أَزْمِهِ فِي آخِرِ لَحْظَةٍ فَنَجَّى اللَّهُ نَبِيَّهُ مِنْ شَرِّهِ. Tetapi Allah mentakdirkan ketika Sumamah bin Uthman ni dah merancang strategi nak menyerang Nabi SAW, salah seorang daripada sepupu dia, samalah satu geng dengan dia, sanahu an azmihi, makna nasihat dia, jangan-jangan, kau jangan buat kerja gila ni, kalau kau bunuh Muhammad, panjang cerita sekarang. Jadi dia pun, orang kata, terfikirlah sekejap risikonya. Akhirnya dia pun tak berdaya membunuh Nabi SAW, dan Allah Ta'ala menyelamatkan Nabi daripada kejahatannya. Sebab tu antara kelebihan Nabi SAW, Nabi ni Allah dah janji, wallahu ya'simuka minan nas, Allah menjaga Nabi daripada kejahatan manusia. Kejahatan di sini dengan makna orang takkan boleh bunuh Nabi. Mencederakan boleh. Buktinya dalam perang Badar, perang Uhud kan, Nabi cedera parah, darah muka Nabi, patah gigi Nabi, pipi Nabi luka kan, Nabi cedera, dan Nabi pernah kena balik batu dekat Taif. Yang tu berlaku, tapi bunuh tak boleh. Nabi Rasul yang lain Allah tak janji macam tu. Nabi Zakaria kena bunuh, Nabi Yahya kena bunuh alaihi wassalatu wassalam. Lakinna Sumamata إذا كان قد كف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه لم يكف عن أصحابه. Walaupun Sumama bin Uthman ni orang kata tadi dia membatalkan rancangan dia untuk membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi dia masih berdendam kesumat dengan para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajmain. Haitsu ja'ala yatarabbasu bihim hatta zafira bi'adad minhum wa qatalahum sharra qatlatin. Dia tunggu je dekat area-area padang pasir tu, kalau ada peluang, kalau ada risikan, ada maklumat mengatakan pada hari sekian-sekian akan lalu rombongan daripada Madinah, kita akan tahan, tangkap, bunuh sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir berlakulah apa yang dirancang, dia berjaya membunuh beberapa orang sahabat Nabi. فَأَحْدَرَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ دَمَهُ وَأَعْلَنَ ذَلِكَ فِي أَصْحَابِهِ. Maka Nabi mengisytiharkan darah Sumamah bin Uthal halal. Siapa cuba bunuh dia? Ini anak-anak khabar ke abang-abang semua. Kita menentang orang kafir ni masa kejahatan dia tu. Akan datang dia masuk Islam bukan kerja kita. Akan datang dia masuk Islam itu kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Dia masuk Islam, alhamdulillah. Tapi al-an, sekarang ni, yang perangai kau macam ni, kita lawan sekarang ni. Sebab tu Nabi macam tu. Nabi tak biarkan. Nabi tak kata, biarlah ke dia. Manilah Tobi terus terbuka pintu hati masuk Islam. Kita jangan gana-gana sangat. Kita kan rahmatan alamin. Ada Nabi kata gitu? Sebab tu kena belajar sirah. Sebab tu kena belajar sejarah. Baca betul-betul. Nabi lawan. Nabi halalkan darah diorang ni. Orang kafir ni lah. Nabi bertegas dengan diorang.
Habis tu ustaz, coming soon cerita lain. Mana aku tahu? Cerita buat dengar cerita aku ni ha. Lam yamdi ala tawil zalika waqtin. Lam yamdi ala zalika tawil waqtin. Hata'azama Thumamatu ala ada'il umrati. Tak berapa lama lepas dia bunuh para sahabat Nabi ni, Thumamah bin Uthal berazam untuk ke Mekah nak buat umrah. Umrah, confuse aku. Dia ni jahat, kafir. Tapi kafir yang nak buat umrah. Kita dah cerita lama kan, orang kafir kan buat haji, buat umrah. Tapi style dia lah. Fantalaqa min ardil yamamati muwalian wajhahu syatra makata. Maka Thumamah bin Uthal bergerak dengan pengikut, dengan rombongan dia menuju ke Makkahul Mukarramah. Wa huwa yumanni nafsahu bi tawafi hawla al-Ka'bah wa dhabi li asnamiha. Dan dia berharap sangat dia dapat tawaf di hadapan, di keliling Kaabah, dan dia akan sembelih binatang-binatang ternakan untuk berhala-berhala Kaabah. Ini tahun bila? Tahun 6 Hijri lebih kurang. Fathu Makkah tahun 8 Hijrah. Maknanya belum Nabi menguasai kota Mekah lagi. Wa bainama kana Thumamah fi ba'd tariqi qariban min al-Madinah nazalat bihi nazilatun lam taqa' lahu fi husban. Tengah-tengah Thumamah bin Uthal on the way menuju ke Makkahul Mukarramah, berlaku satu peristiwa yang tak pernah disangka-sangka berlaku dalam hidupnya. Zalika anna sariyatan min saraya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa tuan-tuan? Nabi ini ada beberapa pasukan sariyah. Sariyah ni pasukan kecil, kadang-kadang ada 10 orang, kadang-kadang 20 orang, kadang-kadang 6 orang. Diorang ni ditugaskan untuk menyerang hendap, dan Nabi tak join sekali, dia panggil sariyah. Tapi kalau Nabi join sekali, dia panggil apa? Ghazwah. Sebelum berlaku perang Badar, ada 4 sariyah. 4 ghazwah, 1 sariyah. Sebelum perang Badar Kubra tu, ada 4 ghazwah. Nabi pergi, tak berlaku peperangan. Macam nak perang tapi tak perang. Balik. Lepas tu Nabi hantar satu sariyah yang ketuai oleh seorang sahabat, nama apa? Sayyidina Abdullah bin Jahshin radhiyallahu ta'ala anhu. Sariyah tu, lepas pada tu baru berlaku perang Badar. Dan sariyah ni banyak. Lepas tu bila kita baca sejarah, Nabi duduk dekat Madinah berapa tahun? 11 tahun kan? 10-11 tahun lagi tu. Berapa kali peperangan berlaku? Lebih 20 kali. Dalam tempoh 11 tahun tu, lebih 20 kali peperangan sallallahu alaihi wasallam. Zalika anna sariyatan min saraya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanat tajusu khilal diyar. Nabi ni hantar pasukan kecil ni, komando Pascal lah, lebih kurang Pascal. Tengok Pascal lah. Tak tengok warak benar menyampah tu aku. Jadi pasukan ni diriki-riki untuk keadaan pasti ada pergerakan musuh ke macam mana. Khaufan min ayat ruqal madinah tatarikun. Jadi tujuannya untuk menjaga keselamatan kawasan-kawasan Madinah ni. Fa'asarati sariyatu Thumamatu wahya la ta'rifuhu wa atad bihi ila al-madinati. Maka ditarikan Allah, pasukan komando Pascal Madinah ni berjaya menangkap Thumamah bin Uthal dan rombongannya. Ha, tangkap. Dan sahabat tak kenal dia ni Thumamah bin Uthal. Kalau kenal masak lah kau, confirm rezeki, subhanallah. Wa atad bihi ila al-Madinah, dan dibawa Thumamah bin Uthal ke Madinatul Munawwarah. Wa syaddathu ila sariyati min sawaril masjid, dan diikat Thumamah bin Uthal di dalam masjid Nabi, ada tiang-tiang masjid diikat dekat situ. Muntaziratan an yaqifa an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi nafsi ala sya'n al-asir wa an ya'mura fi bi amrihi. Kerana para sahabat akan tunggu arahan Nabi, apa kita nak buat dekat tawanan ni? Nak ambil wang tebusan ke, nak bunuh ke, nak suruh bekerja sebagai buruh kasar ke? Walamma kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-masjid wa hamma bil dukhul fihi ra'a Thumamah marbutan fi sariyati faqala li ashabihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada biliknya. Bila masuk masjid, Nabi tengok. Macam aku kenal Imamat ni.
Nabi kenal masa bila Nabi jumpa wallahu alam. Eh? Apa kata Nabi dekat para sahabat? Atadruna man akhastum? Korang kenal tak siapa yang korang tangkap, korang ikat? Ni siapa? Kau kenal ke tidak? Qalu la ya Rasulullah, kita tak kenal apa, kita tangkap itu je. Nabi kata hadza Thumamah bin Uthal al-Hanafi. Inilah yang bernama Thumamah bin Uthal al-Hanafi. Ini dapat dimasyhur. Bagi baik punya. Sahabat kata, "Ah, dia ya Rasulullah yang kau halalkan darah dia?" Betul. Tapi dia kerana dia dah jadi tawanan, apa kata Nabi? Fa ahsinu asarahu, layak dia sebagai tawanan perang. Eh, tengok tu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Thumma raja'a sallallahu alaihi wasallam ila ahlihi. Fa qala, "Ijma'u ma kana indakum min ta'amin wa ba'athu bihi ila Thumamah bin Uthal." Nabi pun balik semula ke bilik Nabi, kabur ke isteri-isteri Nabi. Ada makanan tak ke rumah? Ada ya Rasulullah, siapkan bagi makan ke Thumamah bin Uthal. Tu ketua besar tu, ya, raja kabilah Hanafiyah dekat Yamamah, bukan sebarangan ni. Thumma amara bi naqati an tuhlab lahu fil wudu wal rawahi wa yuqaddima alayhi labanuha. وقد تم ذلك كله قبل ان يلقاه رسول الله صلى الله عليه وسلم او يكلمه. Nabi pun arah sahabat, bagi makan, bagi minum, layan elok-elok sebelum Thumamah ni jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi jumpa dia dulu, lepas tu Nabi layan, lain kau tahu, mesti dia kata, "Gini Muhammad." Dia mungkin ada rasa malu Allah ke macam gitu kan. Tapi Nabi memang saja tak nak tengok, tak nak jumpa dulu, biarkan dia tak tahu benda, layan dulu, bagi makan, bagi makan. Suma inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqbala ala Thumamah yuridu yastadrijahu ila al-Islam. Bagi makan, bagi makan kenyang apa semua. Nabi pun jumpa Thumamah. Apa kata Nabi? Ma indaka ya Thumamah? Apa tujuan kau datang? Faqal, kata Thumamah, "Ini ya Muhammadun khair." Aku okey. Dia kan orang besar kan, belagak cakap, confirm belagak punya. "Ini ya Muhammad khair." Aku okey je. "Fa in taqtul taqtul za damin, wa in tud'im tun'im ala syakirin, wa in kunta turidul mal fasal tu'ta minhu ma syi'ta." Dia kata apa tahu? "Kalau kau nak bunuh aku, bunuh. Memang aku banyak bunuh kawan kau kan? Bunuhlah." Oh, belagak lah. "Wa in tun'im, tun'im ala syakir." Tapi kalau kau nak bebaskan aku, bebaskanlah. Aku ucap terima kasih. "Wa in kunta turidul mal," kalau kau nak wang tebusan, "fasal tu'ta minhu ma syi'at," minta berapa kau nak, aku bayar. Cakap tu belagak dan kau tahu tak? Nabi bingung. "Fatarakahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawmaini ala halihi." Nabi pun biarkan tak apa. Dia mood tengah tak bagus tu, biar dia. Dua hari Nabi pun biarkan dia terikat dekat tiang. "Yu'ta lahu bit'am wasyarab." Kan kalau kita zaman tu kan, kita boleh bayang macam mana Umar ni. Kalau aku memang kerat 18 cakap banyak tak. Confirm kena kau dengan aku cakap banyak. Tapi sahabat sam'an wa ta'atan. Nabi kata buat-buat. Nabi kata jangan-jangan sallallahu alaihi wasallam. Dan tempoh dua hari tu layan, bagi makan, bagi minum. Faqal, masuk hari yang seterusnya, Nabi kata lagi, "Ma'indaka ya Thumamah, apa pendapat kau wahai Thumamah?" Qal, apa kata Thumamah? "Laisa indi illa ma qultu laka min qabl." Jawapan aku tetap sama macam itu. "In tun'im tun'im ala syakirin, in taqtul taqtul za damin, wa in kunta turidul mal fasatu'ta minhu ma syi'at." Kalau kau nak bunuh, bunuhlah. Aku tak kisah. Kalau kau nak bebaskan aku, terima kasih banyak-banyak. Kalau kau nak wang tebusan, aku bayar. Tu je. Tak ada lebih.
Fatarakahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi biarkan terikat dekat tiang tu. Pada hari yang berikutnya Nabi lalu lagi dia bertanya. Macam kau semamah. Apa jawabnya? Macam itu juga. In taqtul taqtul zadamin wa in tun'im tun'im ala syakirin wa in turidul mal sal uti ma syi'at. Kalau kau nak bunuh, bunuh lah. Ada aku kisah. Kalau kau nak bebaskan, terima kasih berbanyak. Kalau kau nak wang tubusan, apa kau nak cakap je. Apa kata Nabi SAW dekat sahabat? Sahabat berhati je. Geram aku ni. Bagi sebiji kau tahu. Kan kalau kita mesti bengkak punya kan. Memang bagi sebiji lah, cakap banyak lah. Kan macam, macam Habib melompat keluar daripada apa nama, nama apa benda tu? Gelanggang tu. Dia fly kick muka mamak kat luar tu. Hari itulah paling kurang. Paling kurang. Bila dia masuk dah berapa hari ni jawapan yang sama, Nabi pun kata dekat para sahabat, atliku sumamah. Lepaskan dia. Lepas. Tahu kan sahabat lepas dia rasa lepas. Ha, lepas. Tak ada penampor, tak ada. Tak ada, tak ada. Ketuk ketampi, tak ada juga. Tak ada lutut ke, tak ada, tak ada. Dia lepaskan dia. Fafakku wisaqahu atlaku. Sahabat pun tak cakap banyak. Lepaskan Usumamah bin Usani. Wadara Usumamah masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ومضى حتى إذا بلغ نخلا في حواشي المدينة قريبا من الباقي سمامة بن أثال كروال من المسجد النبي صلى الله عليه وسلم dia pun naik kenderaan dia meneruskan perjalanan bodoh gitu jalan sampai dekat Baqi فيه ماء أناخ راحلته عنده وتطهر من مائه فأحسن طهوره ثُمَّ عَدَ أَدْرَجَهُ إِلَى الْمَسْجِدِ. Sampai dekat Baqi, perkuburan Baqi sekarang kan. Dulu semua pokok-pokok tamar belaka kawasan tu. Pokok tamar, ada air mata air. Dia pun turun pada unta dia. Dia rehat sekejap. Dia minum air. Dia bersihkan badan dia. Tiba-tiba dia U-turn balik ke Madinah. U-turn balik ke Masjid Nabawi. فَمَا إِنْ بَلَغَهُ حَتَّى وَقَفَ عَلَى مَلَئٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Luton balik ke Madinah. Orang pun berhati, apa hal Tan Sri ni Luton balik ni? Apa hal ni tak berhati lagi ya? Orang dah lepaskan belah, datang balik apa halnya? Dia pun Luton tuan-tuan sampai-sampai dekat Madinatil Munawarah. Di hadapan para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Apa kata Sumamah bin Usal? فإني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Masih Islam ni subhanallah. Ha kan nak kabur rezeki dia subhanallah. Ni rezeki yang Allah Taala bagi. Batu kita ni bila Allah Taala dah bagi kita nikmat iman dan Islam ni, jagalah betul-betul terutama anak, jagalah ya Allah. Tolonglah ya Allah, jagalah iman aku sampai kita mati dalam keadaan menuturkan kalimah la ilaha illallah ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Mengucap ni asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Thumma tajaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu dia jumpa Nabi, dia kata apa? Ya Muhammad, wallahi ما كان على ظهر الأرض وجه أبغض إلي من وجهي. Wahai Muhammad, untuk pengetahuan kau, dulu tak adalah negeri paling aku menyampah ialah Madinah. Sebut nama Madinah aku rasa geram, bakar je negeri itu. Dulu, dulu. وقد أصبح وجهك sorry wajhun. Dulu tak adalah muka paling aku menyampah dalam dunia ni kecuali muka engkau wahai Muhammad. Menyampah sungguh. Geram aja dengan Nabi kan, dia kan rancang nak bunuh Nabi. Tetapi waqad asbaha wajhuka ahabba alwujuh kullaha ilayya atau kulliha ilayya. Tapi pada hari ni wahai Muhammad,
muka engkau paling aku suka. Wa wallahi ma kana dinun abghada ilayya min dinik fa asbaha dinuka ahabba din kullihi ilayya. Dulu wahai Muhammad, agama paling aku menyampah agama ni lah agama Islam. Tapi pada hari ini wahai Muhammad, inilah agama yang paling aku sayang. Wa wallahi ma kana baladun abghad ilayya min baladik fa asbaha baladuka ahabbal bilad kulliha ilayya. Dan dulu negeri yang paling aku benci ialah Madinatul Munawwarah, tetapi pada hari ini negeri ini lebih aku sayang daripada negeri aku sendiri. Maka Allah mentakdirkan masuk Islam dia. Ana teringat kisah dululah, zaman-zaman perang Taliban dulu. Kan ada seorang wartawan perempuan kena tahan dengan Taliban dekat Afghanistan. Jadi Taliban ni tangkap wartawan ni, penjarakan dia. Dan perempuan ni dia buat kurang ajar. Masalah yang betul kan. Dia provoke ke mujahidin ni. Minta maaf sebutlah. Dia gantung cus apa baju dalam depan mujahidin. Gelap hati mujahidin kau tu tak. Hilang 30 juzuk yang main. Selamba dia gantung kat penyidai dengan spender dia. Jadi budak ni haram. Datang muslimat-muslimat alih tempat lain. Dia bodoh dia gitu. Tapi budak ni tak pernah provoke dia, tak pernah buang ajar dengan dia. Kalau dia makan, dia akan bagi dia makan dulu. Dia makan, dia dah kenyang, barulah mujahidin makan. Maknanya dia ni kena tawan dari kawasan bukit-bukit itulah kan. Makanan pun terhad. Jadi dia akan pastikan tawanan makan dulu. Akhirnya berlakulah perundingan dan sebagainya. Wartawan perempuan ni dibebaskan. Dia balik Amerika. Dia buat apa? Masuk Islam. Balik Amerika. Kan, dapat petunjuknya dekat mana? Dekat Afghanistan, muamalah Taliban yang orang kata ganas, brutal, teroris, mengganas dan sebagainya. Ha tu. Summa adafa qailan. Lalu apa kata Sumamah bin Usal? Laqad kuntu asabtu fi ashabika daman fama ladzi tujibuhu alayya. Dia kata ke Nabi, ya Rasulullah, aku banyak buat silap dan aku pernah membunuh para sahabat engkau. Apa yang wajib perlu aku lakukan untuk mengkafarahkan kesilapan aku ni? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la tasriba alayka ya Thumamah, fa inna al-islam yajibu ma qablahu. Maka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak jadi masalah, tidak ada masalah bagi kau wahai Thumamah, kerana Islam mengampunkan dosa yang telah lampau. Ana teringat kisah apa nama tu, Ustaz Farid Ravi kan, yang dia cerita bagaimana dia masuk Islam. Ringkas ceritalah, cerita tu panjang. Jadi bila dia masuk Islam, mak dia terperanjat. Abang dia punyalah marah kau tu. Sampai abang dia belasah dia. Abang dia tolak kepada Ustaz Farid Ravi ni. Kena dekat bucu. Rumah dia rumah papan, rumah kayu. Kena dekat bucu dinding tu. Rabak kepala dia berdarah. Abang dia belasah. Abang dia kata, keluar daripada Islam. Kau jangan masuk Islam. Ustaz Farid Ravi ni kata ke abang dia, abang, kalau abang tak bagi saya masuk Islam, cuba abang cakap apa salah Islam ni. Kat mana Islam yang tak betul? Cuba abang bagi. Aku tahulah kau jangan mengajar aku. Belasah lagi. Lala dia pun diam, tak kata apa. Sampailah Allah Ta'ala izinkan Ustaz Farid Ravi ni pergi umrah. Dia berdoa supaya Allah buka pintu hati mak dia. Kan, mak dia ni dekat kampung tu, kampung Sungai Choh tu, semua orang Melayu. Keluarga India ada dua je, dia dengan satu lagi. Ustaz Farid Ravi ni daripada kecil dah main kat surau, kulu gilir. Dah reti sangat dah kan, sembahyang reti belaka. Sampai dia cerita masa dia dah masuk Islam tu, umur dia baru 16 tahun. Pergi ke Perkim. Sampai ke Perkim, tunjuk maikat. Perkim kata apa? Tak boleh bawa umur lagi. Tak boleh masuk Islam bawa umur je. Dia kata balik semula aku. Tuan-tuan bayang, yelah dia tak mati kan. Kot kalau mati masa tu, siapa nak tanggung dosa dia? Dia dah nak masuk Islam dah.
InsyaAllah lah dia beriman lah kan. Tapi kalau orang yang tak macam dia, dia kata 16 tak boleh masuk. Alamak, apa susah sangat ni? Kan? Dia pun balik sebenarnya keadaan kufur. Siapa yang nak tanggung dosa ni agak-agak goang lah? Jawapannya senang je. Dia menggubal undang-undang negara kita. Diorang lah tanggung dosa. Cakap banyak tak? Diorang yang gubal undang-undang yang kalau ikut mazhab kita 15 tahun dah baligh dah ada dosa pahala, yang gubal undang-undang ni kau tanggung dosa, kau jangan main-main. Bayangkan dia kena balik semula bang. Ustaz Nabi kata saya balik, saya belajar agama ni kan, sampai 18 tahun excited gila ha, pergi balik pergi. Okey, tengok my card cantik 18 tahun. Ikut saya mengucap buat gini. Asyhadu an la ilaha. Ustaz Fahri kata, "Eh, macam baca ni." Ustaz Fahri Abi kata, "Ustaz, boleh bagi saya baca tak? Saya baca, ustaz betulkan kalau saya salah." Ha, baca. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ustaz kata, "Hayya, lu punya lagi bagus mah." Rupanya ustaz mualaf betul. Subhanallah. Okeylah. Jadi saya ceritakan tadi kan, maknanya dia kena basang abang dia. Ingat cerita, dia masih Islam, berdoa dekat Mekah, pergi umrah tu. Dia balik Malaysia, tak lama kemudian Allah buka pintu hati mak dia masih Islam. Alhamdulillah. Abang dia apa cerita? Tak tahu cerita. Ya. Sehinggalah Ustaz Farid Rafi kata masih dia dekat Bangi. Mana dekat Bangi tu dah lama dah, mak dia mungkin dah bekerja, dah mengajar kan. Panjang umur abang dia bang. Satu hari dia dapat call, ada orang call. "Hello Ravi, kau ada kat mana?" "Ravi? Lama dah orang tak panggil aku nama Ravi ni kan. Siapa siapa ni? Ni abang kau lah ni." "Eh, abang aku lah." Waktu abang, apa hal bang? Abang dia kata apa tau? "Eh, kau tunjukkan aku jalan yang lurus." Dia kata gitu. "Abang nak apa bang?" "Cakap betul bang, jalan lurus jalan apa ni bang?" "Aku nak masuk Islam," dia kata. "Nak masuk Islam." Dia pun carilah abang dia, jumpa abang dia, bawa balik ke Sungai Chong, masuk Islam dekat Kuala Kubu. Dia kata, "Tuan-tuan tengok abang dia, subhanallah, subhanallah. Masuk Islam hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, meninggal dunia." Allahu Akbar. Macam baby baru umur 4 hari masuk Islam pada meninggal pada hari Jumaat yang keempat. Tak ada dosa. Allahu Akbar. Beruntung. Kita ni kalau mati ni macam mana tuan-tuan? Harap-harap Allah ampunkan semua dosa kita insya-Allah. Amin. Azan je. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله هيا على الفلاح الله أكبر الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة أت سيدنا محمد للوسيلة والفضيلة وبعث الله من مقام محمود الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد مكة كتب النبي صلى الله عليه وسلم لا تثريب عليك يا ثمامة فإن الإسلام يجب ما قبله Tidak mengapa wahai Sumamah, Islam memaafkan apa yang telah berlalu. Kan macam Abang Ustaz Farid Ravi. Bayangkan 4 hari masih Islam, mati bang. Allahu Akbar. Rezeki, ya Allah rezeki. Pada ada belasah Ustaz Farid Ravi kan berdarah kepala. Tapi dalam lauh di dalam ilmu Allah, Allah Maha mengetahui aku pilih hamba aku ni untuk masuk Islam. Harap-harap Allah jagalah iman kita insya-Allah. Amin. Fambasatat asariru Thumamah. Lalu Thumamah pun gembira. Wabasyarahu bil khair. Dan Nabi memberi khabar gembira kepada Thumamah yang dia akan sentiasa membawa kebaikan. Lalu apa kata Thumamah? Wallahi la'usibanna minal musyrikin ad'afa ma asabtu min ashabika. Demi Allah ya Rasulullah, sebagaimana saya pernah buat jahat terhadap sahabat-sahabat kamu, saya akan buat lebih lagi terhadap golongan Quraisy ya Rasulullah. Ha, kan? Aku pernah buat jahat dulu kan? Aku nak buat adhaf kathirah. Aku nak buat lebih, lebih berganda-ganda. Aku nak belasah orang Quraisy lebih lagi. Wa la adanna nafsi wa sayfi wa man ma'i fi nusratika wa nusrati dinik. Dan demi Allah, aku akan meletakkan diriku, pedangku dan orang-orang bersamaku untuk mempertahankan agama ini ya Rasulullah. Sumaqal, lalu apa kata Sumamah? Ya Rasulullah, inna khaylaka akhadhatni wa ana uridu al-umrata famadha tara an af'al? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imdi li ada'i umratika walakin ala syir'atillahi wa rasulihi. وَعَلَّمَهُ مَا يَكُمُ بِهِ مِنَ الْمَنَاسِكِ. Dia kata, ya Rasulullah, saya ni sebenarnya masa kena tangkap bau-bau ni, tujuan saya nak buat umrah ya Rasulullah ke Mekah. Boleh tak izinkan saya buat umrah? Naam, Nabi kata. Maka Nabi kata, pergilah engkau wahai Sumamah buat umrah, tapi aku nak ajar engkau macam mana umrah ikut Islam. Adalah ada talbiyah dia, ada tawaf dia, ada sa'i dia kan, ada tahallul dia, Nabi ajar dia. Ikut, okey. Begini caranya. Baik ya Rasulullah. Wa madha Thumamah ila ghayati hatta idza balagha batna Makkah. Waqafa yujaljil bi sawtil 'ali qailan. Tengok dia seorang ni bang. Berani gila dia. Memang kering, hati kering orang kata. Jalan tuan-tuan, akhir sampai dekat Mekah. Sampai dekat Mekah dengan orang kata apa, orang kenal dia ni. Dengan actionnya dia menjerit sekuat-kuat hati, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. فكان أول مسلم يلبي على ظهر الأرض على ظهر مكة أو دخل مكة ملبيا. Dalam sejarah mencatatkan apa dia?
dialah orang Islam pertama masuk Mekah dalam keadaan melafazkan talbiyah. Baru dia beriman. Kau tengok dia berani. Fama in samat quraishun sawta talbiyati fahabat mughdabatan madhuratan wastalat as-suyufa min aghmadiha wattajahat naw sawti liyabtasha bihal bihadha alladhi iqtahama 'alayha arinaha. Suara tu bergema, kau tahu orang kafir Quraisy tengah makan Maggi menyembuh. Tengah minum nasi kepih. Kuang ajar. Mangkuk hayun mana kau tu? Siapa tu? Masa ni Abu Jahal dah kujul, Abu Lahab dah kujul. Semua dah meninggal mereka dah. Tinggallah yang adalah leader-leader lagi. Abu Sufyan ada lagi. Khalid ada lagi. Ikrimah ada lagi. Ada. Abang kawasan lain ada lagi. Menyembuh dia. Siapa tu? Kuang ajar. Cabut pedang. Kuang ajar siapa ni? ولما اقبل القوم على ثمامه رفع صوته بتلبيته وهم ينظرون اليهم وهو ينظر اليه بكبرياء. Orang kafir Quraisy pergi tengok Sumamah, ada yang kenal ada yang tak kenal, dan menghunuskan pedang. Sumamah ni makin orang ramai makin rapat dengan dia, makin kuat talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik labbaik, ha gitulah lebih kurang kau tu tak. Aku kena buat macam itulah baru real. Takkan aku nak labbaik Allahumma labbaik. Itu kosong cerita, tak apa. Kan? Pasal orang kafir punya talbiyah bercanggah dengan talbiyah ni. Orang kafir punya talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik laka syarikun huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Itu talbiyah dia orang. Makin dekat makin kuat talbiyah dia. Dan dia tengok dia orang ni sikit tak rasa ketawa orang tu. Dia seorang je bang. Lalu seorang pemuda Quraisy ambil pedang nak tikam Sumamah. Bau nak godok. Sekali ada jangan. Kau jangan nak gila buat kerja gila. Apa salah pula orang tu kau ajar? Siapa ni? Mangkuk mana ni? Waihak. Atala man hadha? Waihak. Waihak ni kalau bahasa Melaka lah bawah. Lah bau. Binawi. Kau tahu tak ni siapa? Kau tahu tak siapa ni? Mana aku tahu? Innahu Sumamah bin Usal Malikul Yamamah. Ini Tan Sri Tun Datuk. Ada belaka lah ke dia? Sumamah bin Usal Raja Yamamah. Wallahi in asabtumuhu bisu'in qat'a qamu 'anna al-mirah wa amatuna ju'an. Demi Allah, kalau korang bunuh dia ni, kita orang Mekah akan mampus kebuluran. Dia takkan hantar barang-barang daripada Yamamah untuk berniaga dekat Mekah. Kau nak kujul? Mekah mana ada hasil? Kita harap daripada dia orang ni, tahu tak? Belanjawan daripada Yamamah. Ha kau? Belanjawan je datang berdekat. Alik macam. Aku boleh cerita kepada belanjawan lah. Menyampah. Dia panggil belanjawan rahmatan lil kafirin. Bukan lil alamin. Kau tu semua tu lah. Menyampah pada cerita. Cakap banyak pun nak kata apa. Itulah. Iza usidal amru li ghairi ahlihi fantaziri sa'ah. Bila diserahkan amanah kepada orang tak layak, tunggulah saat kehancurannya. Nabi kata, bagi korang kapir pegang. Kan? Bagi korang kapir pegang. Bagi. Jangan tak bagi. Lepas tu anda cakap, yang mengundi ni takziah bagi korang. Wallahi alaikum takziah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa kata orang Quraisy? Kalau kau bunuh Sumamah, mampus kita orang Mekah ke bulu belaka. Sebab dia banyak hasil-hasil negara dia akan hantar ke Mekah. Suma aqbala al-qawmu ala Sumamah ba'da an 'adu suyuf ila aghmadiha wa qalu. Bila dah keadaan dah tenang dah cool, dia orang pun ambil pedang, sarung kembali. Sarung. Jumpa Sumamah. Mabika ya Sumamah. Tan Sri apa cerita ni? What happened Tan Sri? Asabauta wa tarakta dinaka wa dina abaik. Tan Sri dah tukar ke? Tan Sri sanggup keluar pada agama nenek moyang Tan Sri? Biar betul Tan Sri. Apa kata Sumamah bin Usal? Wallahi ma sabautu walakinni taba'tu khaira dinin. Demi Allah, aku tak pernah keluar daripada agama. Bahkan agama inilah sebaik-baik agama.
ittaba'tu dinna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aku mengisytiharkan aku ikut agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma arda fa yaqul, kau tengok inilah Islam, a'az Allahumma a'izzal Islam, ya Allah kau kuatkan Islam. Gini baru masuk Islam, berhadapan pula orang kafir macam mana? Itu sifat orang Islam. Muhammadun Rasulullah walladzina amanu ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari rahma'u bainahum. Muhammad itu siapa dia? Pesuruh Allah. Apa sifat dia? Walladzina amanu ma'ahu, orang-orang beriman dengan Nabi Muhammad macam mana? Ashidda', tegas, keras. 'Alal kuffar, dengan orang-orang kafir. Rahma'u bainahum, sesama orang Islam berlemah lembut. Apa-apa hal pun kena utamakan orang Islam. Kena utamakan sahibul ard. Ni tanah ni bagi tanah Melayu, goblok oi. Dia nak hapuskan Melayu pada tanah Melayu. Orang Cina ada tanah Cina dia, kau tahu tak? Orang India ada tanah India dia, kau tahu tak? Tak pernah dia nak hapuskan ketuanan India, ketuanan Cina, ketuanan Eropah, ketuanan Afrika, ketuanan planet Pluto pun tadi, kau tahu tak? Tiba-tiba orang kita nak hapuskan hak tanah orang Melayu. Allah Ta'ala anugerah kepada bangsa Melayu nak dihapuskan. La haula wala quwwata illa billah. Aku tak tahu nak kata apa. Hatta kalau kita balik semula ke sejarah, bila Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala kata apa, al-a'immatu min Quraishin, hendaklah pemimpin di kalangan Quraisy, padahal Madinah tu yang majoritinya apa dia, al-Ansar. Tiba-tiba apa kata Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, al-a'immatu min Quraishin, hendaklah pemimpin di kalangan Quraisy. Maknanya apa? Ketuanan Quraisy. Kenapa? Sebab Islam bermula dengan Quraisy, dan Quraisy mula dengan sebab Islam. Itulah juga negara ni. Kita ni orang Melayu mula dengan sebab apa? Dengan sebab Islam. Dan orang Melayu menjaga Islam. Tu kau kena ingat. Lepas tu kena belajar benda macam tu. Al-a'immatu min Quraishin. Ulama mengeluarkan hukum menunjukkan apa dia? Menunjukkan mesti kuasa dipegang oleh majoriti sesebuah negara. Islam bangsa mana kat situ? Itu kaedahnya. Tapi dapat menteri budak. Kata apa lah kau? Nampak apa tahu. Nampak tu. Biarlah matang-matang sikit. Supaya cakap tu ada school, fikir sikit cakap tu. Sawa saja je gaduh, geram tu leku tu tak. Kata apalah kita ni. Ini anak nak sebut bagaimana Sumamah bin Usal bertegas dengan pendirian dia. Dia seorang aja bang. Di hadapan orang kafir Quraisy, masabautu walakin ittaba'tu khaira dinin dinah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itulah bau hebat kau tu. Tegas dengan Islam. Ini tidak. Geram tu lah. La haula wala quwwata illa billah. Kalau saya ni memang keturunan Incredible Hulk kan, koyak aje baju aku rasa dulu. Ingat ke Incredible Hulk? Incredible Hulk saya marah kan? Kalau marah macam mojo tak ada. Apa DNA Incredible Hulk ni? Suma arda fayakul. Apa kata Sumama bin Usal? Uqsimu bi Rabbi hadhal bait. Aku bersumpah dengan Tuhan rumah ini, Kaabah. Innahu la yaslu ilaikum ba'da audati ila al-Yamamah habbatun min qamhiha aw shay'un min khairatiha hatta tattabi'u Muhammadan an akhirikum. Apa dia kata tuan-tuan? Punya berani dia seorang, kau tahu. Aku bersumpah dengan nama Allah, lepas aku tawaf ni, tawaf aku balik, aku janji takkan sebiji pun gandum sampai ke Mekah lepas pada ni. Takkan aku hantar sebiji gandum pun sampai ke Mekah. Dan tidak ada satu pun hasil Yamamah akan dihantar ke Mekah sekali selagi mana korang semua tak ikut agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diam tak kata apa dia. Habis dah. Habis. Kau nak tak nak? Nak masuk agama Islam? Tak nak? Masak engkau. Tengok macam mana orang dulu. Tegas dengan Islam, tak bagi muka. Kita bagi muka, kau tahu. 20 juta dekat sekolah dia mudah-mudah dapat. Binawe betul. Sedangkan dalam perlembagaan mana ada peruntukan untuk diorang? Kan dalam perlembagaan sekolah China, sekolah apa sebut tu? Banyak orang share video tu sebut. Tak ada. Sekolah tu tak ada dalam perlembagaan. Kalau makna kalau dia nak, dia kena usaha sendiri. Kita siap bagi bajet lagi bang.
Yang sebaliknya sekolah-sekolah agama, ma'ahid, sekolah pondok dianaktirikan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. I'tamara Thumamah bin Uthal ala mar'a min Quraisy kama amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ya'tamir. Thumamah lepas pada Isan, orang buka jalan tak berani sekat. Bagi lah. Dia buat bagi tawaf. Tawaf. Wa dhaba taqarruban ila Allah. Dan disembelih binatang kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa mada ila biladihi fa amara qaumahu an yahbisul mirah al-mirata an Quraysh fa sada'u bi amri wastajabu lahu wa habasu khairatim an ahli Makkah. Thumamah bin Usal lepas habis tawaf semua, tahallul semua, balik ke mana? Ke Yamamah. Sampai ke Yamamah, dia keluarkan arahan boikot orang Quraisy Makkah. Jangan hantar apa-apa, biar lantak ke diorang, biar mampus kering, mampus keras kau kat sana. Akhadha al-hisar alladhi faradahu Thumamah ala Quraisy yashtaddu shay'an fa shay'an. Bermulalah hisar boikot besar-besaran yang dibuat oleh Thumamah. Mana besarnya peranan ini sampai Mekah tu boleh kebulung, kau tahu tak? Hebat-hebat Thumamah ni. Shay'an fa shay'an, bermula ada lagi lah. Apa kata simpanan gandum tu, korma ke tamar ke, adalah. Tak lama bang. Habis. Fartafatil as'ar, menyebabkan harga barang melambung-lambung di kota Makkah. Wa fashal du' fi an-nas wa ishtadda 'alaihimul karb, dan ramai orang dah mula kebuluran di Makkah. Hatta khafu 'ala anfusihim wa abna'ihim min ayahlaku ju'an, dan orang bimbang kalau dibiarkan perkara ini berterusan, orang Makkah akan mati kebuluran. Inda dhalika katabu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak ada pilihan kecuali terpaksa menghantar surat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulun inna ahda nabika annaka tasil rahim wa takhudu ala dhalika. Wa anta qad qata'ta arhamana fa qatalta al-aba bisayfi wa amatta abna bilju'i. Ya Muhammad, yang kami tahu engkau wahai Muhammad orang yang menjaga silatul rahim, dan kau orang yang menggalakkan silatul rahim. Sekarang wahai Muhammad, engkau telah memutuskan silatul rahim antara kami dengan kamu, dan kau telah bunuh orang-orang kami dengan pedang-pedang kamu, dan sekarang kau nak bunuh pula anak-anak kami dengan kebuluran. Wa inna Thumamah bin Uthal, dan sesungguhnya Thumamah bin Uthal, qad qata'anna miratana wa adarra bina. Thumamah bin Uthal dah boikot kami, tak hantar apa-apa makanan ke Makkah. Fa in ra'aita an taktuba ilayhi ay ba'ath ilaina mimma nahtaju ilayhi faf'al. Wahai Muhammad, kami harapkan sangat, tolonglah hantar surat kepada Thumamah, hentikan boikot ini. Dialah orang pertama boikot orang Mekah. Berani dia. Kan? Dia tak kisah. Kau tak nak beli produk aku, aku tak kebuluh kau yang kau punya duit. Itu baru hebat. Fakataba alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Thumamah bi yutliqa lahum miratahum fa atlaqaha. Maka Nabi pun hantar surat kepada Thumamah. Nabi kata, wahai Thumamah, jangan boikot, hantar makanan kepada orang Quraisy. Maka Thumamah pun ikut arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan semua, Zalla Thumamah bin Uthal mamtadda bil hayat wafiyya li dinihi hafizan li ahli nabihi sallallahu alaihi wasallam. Thumamah bin Uthal terus istiqamah bersama dengan para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Falamma iltahaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi rafiqil a'la, sehinggalah apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia wafat, dan mula berlakunya peristiwa murtad besar-besaran yang diketuai oleh Musailimatul Kazzab. Musailimatul Kazzab anak beranak dengan Thumamah bin Uthal, satu kabilah dengan dia. Lalu apa kata Thumamah bin Uthal? Innahu wallahi la syaqa'un katabahu Allahu ala man akhadha bihi minkum wa bala'un ala man lam ya'khudh bihi. Ya Bani Hanifah, ta'iyakum wa hadhal amr al-muzlim alladhi la nura fihi. Lalu apa kata Thumamah kepada kaum dia? Wahai Bani Hanifah, jaga-jaga kamu dengan ajaran sesat yang dibawa oleh Musailimatul Kazzab. Demi Allah,
celakalah bagi sesiapa yang mengikuti beliau, dan bala bagi mereka yang ikut Musailimatul Kazzab. Suma qal la ya bani Hanifata innahu la yajtami'u nabiyan fi waqtin wahid. Wahai Bani Hanifah, tak mungkin ada dua nabi dalam satu masa, tak mungkin. Wa inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dahu wa la nabiyya yushrak ma'ahu. Dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan nabi penutup segala nabi, nabi akhir zaman. Suma qal aina kalamullahi hadha min qali Musailimah. Lalu apa kata Sumamah bin Uthal? Allah berfirman, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, hamim, tanzilul kitabi minallahil azizil alim, wafiriz dzambi wa qabilit taubi syadidil iqab, dzil tauli la ilaha illahu ilaihil masir. Dia baca ayat ni, dia nak bandingkan dengan ayat Musailimatul Kazzab. Musailimah ni kan aku jadi nabi, dan dia pernah kata dia dapat wahyu kan. Ana pernah cerita banyak kali dah pasal Musailimah ni. Apa kata Sumamah? Kalau kau bandingkan ayat Allah ini dengan yang didakwa oleh Musailimah, dia pun ada ayat juga. Apa kata Musailimah? Ya dhifda'u niqiyin ma tanqin la syaraba tamna'in wal ma'a tukaddirin. Nak tahu apa ni? Ini ayat yang Musailimah mendakwa dia dapat wahyu, tuan-tuan. Apa dia kata ni? Ya dhifda' niqi ma tanqin. Wahai kata. Niqi ni katak punya suara lah. Katak punya suara dia panggil apa? Katak berapa? Tak tahu. Fail belakang gua ni, BM. Kita mana ada kan? Kita tahu anjing menyala, ayam koko, kambing mengembek, lembu mengembok. Lagi? Katak mengatak. Hah? Menguik. Kau pandai lah kau. Kita punya bahasa hancur bang. Sebab tu bahasa Arab dia punya mufradat dia lebih sejuta bang. Kalau tuan-tuan tengok dalam lisanul Arab, semua binatang ada nama dia. Suara binatang kan. Macam kalbun, anjing dia ada, kita panggil menyalak kan. Arab ada, dia panggil surahul kalb. Keldai ada, suara keldai, ada istilah dia. Katak, niqi. Padahal dekat Mekah mana ada katak, kau tahu tak? Madinah ada katak. Confirm wajibul gunnah tak ada katak. Tapi subhanallah, bahasa Arab ni, Musailimah ni saja dibuat katak pasal apa? Nak kabur dia di terror lah. Mungkin orang pernah bawa kat dia kot, katak dah kering buat sate ke macam mana, aku tak tahu. Nak kata apa ni? Orang panggil difdak. Oh, difdak. Jadi binatang tu tak ada. Dia pun ciptalah cerita. Nak kabur konon-konon dia dapat wahyu pasal katak ni. Ya difdak uniqi. Wahai katak, mengataklah kau. Weh, itulah bahasanya. Mati niqin. Apa sal kau mengeluarkan suara kau tu? La syaraba tamna'in. Kau nak minum boleh, tak ada masalah. Walal ma'a tukaddirin. Dan tak ada air pun yang mengeruhkan kau. Bodoh gila ayat dia, kau tahu tak? Macam tu punya stupid pun ramai pengikut, kau tahu tak? Sebab tu pengikut Musailimah ni ramai. 40,000. Dia pernah kata kan, kami tahu Muhammad tu betul, dan kami tahu Musailimah tu tak betul. Tapi bagi kami, biarlah geng kami yang tak betul, biarlah. Yang penting, orang kata apa? Orang kata rela kena kencing lah, senang bahasanya. Payah sangat nak faham. Suman hadza biman baqiya ala al-islam min qaumihi wa madha yuqatil murtadin jihadan fi sabilillah wa i'la'a li kalimatillah fil ardi. Lalu Sumamah bin Uthal dengan para sahabat dan anak-anak buah anak beranaknya berjuang berjihad fi sabilillah menentang Musailimatul Kazzab, sehingga akhirnya Musailimatul Kazzab mati dibunuh oleh para sahabat. Sumamah bin Uthal, tuan-tuan, lepas daripada peperangan menentang Musailimatul Kazzab, dalam perjalanan beliau pulang ke Bahrain, beliau dibunuh di pertengahan jalan radhiyallahu ta'ala anhu. Jazallahu Sumamah bin Uthal anil islami wal muslimina khairan wa akramahu Allahu bil jannati allati u'ida al-muttaqun.
Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas segala kebaikan Sumama bin Usal dengan sebaik-baik balasan, dan Allah memuliakan dengan syurga yang Allah janjikan kepada orang-orang yang beriman. Tuan-tuan semua, begitulah sahabat ini, Sumama bin Usal, orang yang pertama masuk ke Mekah dalam keadaan talbiyah, orang yang pertama buat umrah dan tawaf, dan orang pertama melancarkan boikot besar-besaran terhadap geng-geng Quraisy. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب سبحانك الله بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم إنك عفو كريم جواد حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم الله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب. Macam biasa ya, kami Mahat Turas Al-Islami memerlukan bantuan tuan-tuan semua. Wallahu subhanahu wa ta'ala alaihi wasallam. Takbir. Allah.